Telling stories, tuan-tuan. Dia ada kaitan dengan topik malam ni. Okey, sebelum kita mula, saya tunjuk bagi mereka yang belum lagi akses Academy, rakaman Zoom meeting kita ni semua ada dalam Academy. Jadi tuan-tuan boleh follow di Academy kita kalau tuan-tuan baru join. Okay, siapa yang baru join nak catch up, nak catch up pelajaran tu, kan? Okay, dengan rakan-rakan yang lain. Okay, tuan-tuan pergi ke Academy, websitenya livegoodagent.com, livegoodagent.com. Okay, bagi tim Sifu daftar kat sini dulu, bukan tim Sifu daftar kat sini. Okay, dah daftar dapat username, bagi tim Sifu kena WhatsApp Sifu supaya luluskan. Bila dah lulus, tuan-tuan boleh login kat sini, butang biru ni. Dah login barulah tuan-tuan tekan, ada 3 akademi kat sini, Inggeris, Bahasa Malaysia, Bahasa Indonesia. Okay, so Bahasa Malaysia contohnya, itu kalau tak login lah tu, kan? Okay, pergi ke bahagian paling bawah ni, bahagian nombor 8. Okay, video-video rakaman Zoom meeting bermula daripada 16 hari bulan 8. Itu tandanya kita ni baru start, baru mula, kan? Baru sebulan lah. About 1 month. Hari ini kan 17 hari bulan 9. Yang pertama Zoom meeting kita ni 16 hari bulan 8. Okay, so sebulan, tuan-tuan. So daripada 16 hari bulan 8 sampai 16 hari bulan 9 yang semalam punya Zoom meeting sudah ada di sini. Ini almost every day, tuan-tuan. Almost every day, kecuali hari Selasa tak ada lah. Jadi 6 kali seminggu. Semua video-video tu ada dalam Academy. Jadi tengok saja siapa yang baru join semalam ke 2 hari 3 hari lepas ke, nak tahu apa yang kita bincangkan dalam Zoom meeting yang lepas-lepas daripada hari pertama tu sampailah hari ini, ada semua dalam Akademi kita. Okay, jadi tuan-tuan tidak miss. Itulah tujuan kenapa Sifu rakam ni, supaya orang-orang baru nanti dia dapat follow pelajaran yang kita sampaikan dalam Zoom meeting. Jadi doesn't matter when you join, you still can follow our group. Tuan-tuan pasti boleh follow lah apa yang kita sampaikan. Okay, jadi pastikan tuan-tuan tengok di dalam sini, tengok dalam akademi ni, dan Sifu boleh tahu siapa yang tengok, siapa tak tengok. Sifu boleh tahu siapa yang tak pernah pun akses akademi, Sifu tahu. Okay, jadi pastikan buat benda tu, pastikan akses lah, ya, sebab Sifu monitoring. Sifu boleh monitor siapa login, siapa tak login. Okay, tak payahlah Sifu tunjuk tak payahlah Sifu tunjuk siapa yang login, yang siapa tak login, kan. Pandai-pandai lah. Dan semua video ini tuan-tuan boleh sharing. One of the way untuk tuan-tuan buat prospecting, ya. Salah satu cara tuan-tuan nak menaja orang, yang mana menjadi tajuk malam ni, kan, how to sponsor. Antaranya ialah menggunakan video-video Zoom meeting. Menggunakan video-video Zoom meeting. Video Zoom meeting ni ada dia punya kekuatan dia, kerana orang akan nampak, tuan-tuan. Dalam video tu ada orang nampak
siapa yang berada dalam Zoom meeting itu. Sebab dia bukan satu orang. Dia jadi orang nampak ada orang-orang dalam ni, kan. Dan itu menambah keyakinan kepada prospek. This business is not done by Sibugani alone. Ada orang-orang lain yang bersama Sibugani dalam bisnes ni. Buktinya dalam Zoom meeting ni ada orang. That's why Sibu tekan benda ni supaya nampak gambar-gambar ni kan. Kalau macam ni baguslah, ID pun tunjuk muka kan. Penting tuan-tuan kalau tak tuan-tuan punya nama je lah kan. It's good kalau tuan-tuan tunjuk muka, buka video tu kan. Sebab nanti orang tengok video dia nampak tuan-tuan punya muka. So at least gambar lah tuan-tuan jangan nama saja. Ini kebanyakan ini nama je. Kan? Itu bagus. Dia menguatkan video rakaman tu. Okay. Terutama apabila soal jawab tu, kan? Bahagian soal jawab tu. Okay. Jadi bila Sibu tanya ada soalan, tanyalah tuan-tuan. Kan masa itulah kita nak tunjuk muka kita kan. Sebab tuan-tuan nanti nak share. Tuan-tuan nak share video rakaman ni, kalau muka tuan-tuan di depan, itu menguatkan tuan-tuan punya kekuatan tu. Jadi orang tengok, prospek yang tengok video tu, tuan-tuan bercakap kat situ kan. Jadi dia kata, orang ni dia aktif jugalah. Right? So senang saja nak share benda ni. Okay? Mana-mana topik kat sini tuan-tuan tekan saja topik, tengoklah topik mana yang tuan-tuan nak share. Jadi orang yang sama tuan-tuan share banyak kali. Orang yang sama tu tuan-tuan share banyak kali, tapi bukan dalam satu hari. Hari yang berlainan lah kan. Mungkin hari pertama tuan-tuan katalah share yang ni kan. Hari kedua share yang ni. Hari ketiga share yang ni. Orang yang sama. Okay. Sebab tu Sibu kata bila buat prospecting, tuan-tuan kena create broadcast list. Wajib tuan-tuan buat. Okay, setiap orang buat broadcast list. Dalam WhatsApp dia ada dua. Satu dipanggil group. Satu lagi dipanggil broadcast. Broadcast list. Okay. Jadi broadcast list itu tujuannya untuk kita sampaikan post kepada ramai orang dalam satu butang. Sekali tekan saja ramai orang dapat benda tu. Tetapi secara personal, mereka dapat secara personal tuan. Tapi tidak satu-satu, kalau satu-satu penat kan. Jadi apa yang tuan-tuan buat broadcast list. Macam mana buat broadcast list? Tuan-tuan pergi ke YouTube. Tanya Uncle YouTube. Pergi YouTube, tanya Uncle YouTube. Tulis kat situ di YouTube tu. Okay, macam mana nak buat broadcast list? Nanti Uncle YouTube dia jawab lah. Benda tu banyak tuan-tuan di YouTube kan. Ilmu ni banyak di YouTube. Tuan-tuan kena rajin saja. Ya, sama ada Uncle YouTube atau Uncle Google. Kan mereka tu tak tidur tu. 24 hours dia bangun. Tanya je lah. Okay, contoh macam ni tuan-tuan klik yang tu. Di atas ni ada link. Copy link ni, paste dekat WhatsApp. Paste dekat WhatsApp yang broadcast list tuan-tuan buat tu. Paste kat situ. Sebelum enter, tuan-tuan tulislah ayat-ayat yang sesuai. Okay, sebelum tekan enter tu, tulis ayat-ayat yang sesuai. Sesuai dengan topik yang tuan-tuan share tu lah. Kan, tulislah ayat-ayat yang sesuai. Jangan link saja, tulis something. Itu yang dipanggil copywriting. Okay? Untuk orang-orang baca dulu sebelum dia tekan link. Macam tu. That is how you do. Okay, kalau dalam broadcast list ada 100 orang. Kali tekan 100 orang dapat tuan-tuan. 100 orang dapat kita punya broadcast tu. Okay, that is the technique.
untuk tuan-tuan sponsoring. Itu dipanggil secara pukat, memukat, bukan memancing. Kalau memancing satu-satu, kan? Satu-satu yang kita hantar satu-satu, itu memancing, tuan. Memancing satu-satu. Tapi kalau broadcast dia memukat, pasang pukat tu, sekali pukat kan. So amalkan tu. Kalau cerita pasal pukat, dia banyak cara pukat. Salah satu yang itu broadcast list. Another way is tuan-tuan gunakan Telegram. Telegram dia guna channel. Channel tu memukat juga. But Telegram even bigger. Telegram ni lebih powerful, lebih besar tuan-tuan. Dia punya pukat tu besar. 200,000 orang dia boleh muat pukat tu. Kalau ini tak sebesar itu. Kalau WhatsApp dia tak sebesar itulah. Tapi guna dua-dua lah. Ya, guna dua-dua. WhatsApp, Telegram, buat Facebook. Buat juga Facebook. Facebook jangan tinggal. Tak faham, belajar. Sama juga tuan-tuan belajar dekat YouTube. Macam mana buat page Facebook. Contoh ya, malam ni bagi contoh. Ini adalah profile tuan-tuan. Ini adalah profile Sifu Ghani profile. Biasanya profile itu kita cerita kita punya kehidupan lah, what we do, our activity lah, and what is on your mind ni kan. Itu biasa begitu. Dan kita buat lagi satu page. Sebab ini bukan page, profile bukan page, dia profile diri, our activity. Jadi kita buat page yang khas untuk bisnes. Setiap bisnes kita buat ada page masing-masing. Jadi kita buat satu page, contohnya Live Good. Contoh yang ni. Ini Sifu Ghani page. Tadi itu Sifu Ghani profile. Yang ini page. Jadi dalam page tidak boleh kita campur-campur. Dalam page mesti cerita bisnes itu sahaja. Kalau profile boleh, tak apa. Campur-campur pun tak apa. Ada bisnes, ada bukan bisnes. Aktiviti apa pun boleh kita masuk dalam profile. Tapi bila kita dah buat page, everything in that page must be about the business. Now cuma Sifu ni dalam Sifu Ghani page ni, Sifu campur bahasa. Bahasa campur. So di sini ada bahasa Inggeris, ada bahasa Malaysia, ada bahasa Indonesia. Campurlah, lantaklah semua kat situ. Sebab apa? Dia punya nama ni ialah Sifu Ghani page. Tapi Sifu buat juga page yang lain. Seperti page yang dinamakan Live Good Malaysia. Ini page yang berlainan tuan-tuan. Tapi cerita sama juga, Live Good juga. But Live Good Malaysia hanya guna bahasa Malaysia. Bahasa Inggeris tak masuk. Bahasa Indonesia tak masuk. Di sini hanya bahasa Malaysia. Sifu namakan dia Live Good Malaysia. Sifu buat lagi page Live Good. Siapa tak ada Facebook, kena buatlah. Ini global team ni tuan-tuan masuk juga. Ini bagus ni. Live Good Global Team and Live Good Indonesia. Cuba kita tengok Live Good Indonesia. Ramai tak yang orang sudah buat atas nama Indonesia? Kalau kita search ni tuan-tuan,
kalau kita search ni, tidak ada orang buat page atas nama Live Good Indonesia kecuali Sifu seorang. Kecuali Sifu seorang saja. I mean, I'm the first one. Ya, tapi nanti ramailah tuan-tuan. Nanti akan ramailah. Okay, bila Indonesia sudah bangun dari tidur, somebody geletek dia kan sampai dia bangun kan. Indonesia ni giant, Indonesia is a giant. Okay, somebody nanti akan geletek dia dan Indonesia akan bangun. Maybe me, maybe you, maybe somebody else. Okay, yang akan bangunkan Indonesia untuk buat bisnes Live Good ini. But as of today, setakat hari ini tuan-tuan, jadi itulah yang pertama. Now, kalau kita tengok di sini ni MLM Network Marketing Indonesia kan. Nah, somebody sudah post ni tuan-tuan. Okay, somebody sudah post ni, and this one is not me, bukan Sifu ni. Okay, jadi ada juga orang-orang lain yang tengah promote dalam grup-grup, tapi tidak buat page. Mereka tidak buat page. Okay, jadi Sifu orang pertama yang buat page pasal Live Good Indonesia. Okay. So ini dah kena kreatif lah tuan-tuan. Kena be kreatif. Cuma bahan Indonesia belum banyak lagi. Baru satu ni video ni menggunakan bahasa Indonesia. Okay, so page dalam Facebook penting. Penting tuan-tuan. Dia macam pasang pukat juga tu. Kan. Jadi kita tinggal bawa traffic. Bila kita dah sudah buat page, kita nak bawa traffic ke situ. Kan? Kita kena bawa traffic lah. So bawa traffic banyak cara tuan-tuan. Dia ada dipanggil Facebook advertisement, boleh kan. Pelbagai cara lah. Antara yang kerap orang guna ialah Facebook advertisement itu, ataupun menggunakan boost, ya. Semua itu berbayar lah tuan-tuan. Berbayar lah. Tuan-tuan nak guna TikTok, tuan-tuan nak guna Instagram, nak guna Twitter, pelbagai cara tuan-tuan buat video YouTube, video Vimeo, macam saya buat tu, video Vimeo. Itu teknik-teknik untuk tuan-tuan nak buat sponsoring. Okay, semua itu cara-cara kita nak buat sponsoring. Now, tapi malam ni Sifu nak ajar asas. Okay, the inti party. Ilmu untuk sponsoring. Apa dia punya asasnya itu, kan? Yang mana semua cara tu mesti ada benda tu. Tak kisah tuan-tuan buat apa cara. The basic ingredient tu mesti ada. Yang tu kita nak cerita malam ni. Apa basic ingredient yang mesti ada bila kita nak buat marketing, sama ada Facebook ke, WhatsApp ke, Telegram ke, Instagram ke, TikTok ke, whatever. Mesti there is something in common yang mesti ada dalam semua tu. So apa benda yang mesti ada tu? The basic ingredient tu apa? Itulah malam ni kita belajar yang itu. Okay, dalam sponsoring, tujuan kita nak sponsor orang ni. Okay, because why kita nak sponsoring? Because
Sifu dah ajar semalam, a few days, beberapa hari kebelakang ini, Sifu dah cerita how important is sponsoring. Sponsoring tu macam kita nak kahwin. Nak kahwin, spouse kita nak beranak tu, tuan, supaya membesar kita punya dinasti. Dinasti kita ni membesar lah. Kalau kita tak beranak, macam mana nak membesar kan? Okay, beranak itu ialah sponsoring lah. Get married and beranak. Jangan macam Jepun. Dia ada masalah sekarang sebab apa? Not many people want to get married. So sponsoring, dalam sponsoring, dia ada orang yang senang nak buat sponsoring. Some people is very easy to sponsor, okay? Tapi most people susah nak sponsor. Susah nak sponsor. So dalam sponsoring, apa benda sebenarnya yang menjadikan orang itu senang sponsor, senang nak sponsor, dan apa benda yang tidak ada dalam situ yang menjadikan orang itu susah pula nak sponsor? Okay. Now, ingredient yang utama, tuan-tuan, ialah trust. Trust. Trust ini berbeza dengan belief, tuan-tuan. Okay. Trust, I trust you. Dia lebih kuat sikit, tuan, daripada belief ini. Okay. So trust itu penting. Kalau trust itu tidak ada antara tuan-tuan dengan prospek, okay, prospek dan anda lah. Kalau trust ini tidak tinggi, so trust ini dia ada level, dia ada level dia trust tu, kan? Jadi kalau trust tidak tinggi, dia low, rendah, kan? Terutama orang yang kita tak kenal. Dia tak kenal kita, kita tak kenal dia, kan? The trust is zero. Tetapi kalau tuan-tuan tak kenal dia, okay, you don't know that person, but that person know you. Itu ada trust. Sebab dia yang penting. Yang penting adalah how dia melihat kita. Okay, macam mana prospek itu melihat kita? Dia punya trust, the trustness dia dengan kita tu, bukan kita dengan dia. Kita mungkin tak kenal dia, tapi dia kenal kita tu. Okay, terutama orang-orang yang selebriti, kan? Selebriti, ribuan orang kenal dia, tapi dia tak kenal ribuan orang tu. Okay. Sebab dia sudah sampai selebriti punya tahap, kan? That's why selebriti digunakan oleh syarikat-syarikat bisnes, menggunakan selebriti untuk pasarkan produk-produk mereka, because ada trust. Masyarakat ada trust kepada selebriti sebab dia kenal selebriti itu, ya. Terutama yang cute-cute tu, kan? Yang cun-cun tu, kan? Lebih banyaklah followers dia. So kena create this trust. Jadi teknik apabila kita nak sponsoring orang, kita kena cari orang-orang, okay, people, orang yang ada high trust dengan kita lah. Cari orang yang memiliki trust kepada kita yang tinggi. Now, soalan dia. Sipu soal ni, soalan, Sipu bagi soalan ni. Okay, tuan-tuan jawab. Family. Family members. Ahli keluarga. Tak kisahlah, adik-beradik ke,
adik-beradik kita ke, anak kita ke, mak kita, bapak kita ke. Family. Jawab soalan ni. Adakah family kita itu mempunyai trust yang tinggi kepada kita atau tidak? Cuba jawab. Buka mikrofon. Family members, do they trust us tinggi, sederhana atau rendah? Okay, the topic is trust. Anybody? Somebody? Sila jawab. Tinggi Sifu. Okay. Kenapa dia trust kita tinggi? Why? Okay. Tinggi. Okay. Anybody else? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan ajak tuan-tuan punya family buat business live good, apa respon dia? Have you done that? Dah buat tak? Adik-beradik, kalau yang masih muda, mak bapak dia diajak buat business live good. Kalau dah banyak anak, cuba tanya anak tu, ajak dia buat business live good. What is the response? Negative response, they don't want. Meaning what? The trust is low. Business trust is low. Okay. Keluarga ni tuan-tuan, dia bukan trust. Dia keluarga kita dengan kita ni love. It's not trust, love. Family is about love. Kalau tuan-tuan minta bantuan, yes, they will help you. Family will help us bila kita susah ke apa ke, because they are our family. Dia ada blood relation, tuan-tuan. Blood relation. But blood relation is not trust. It's love. Susah, minta bantuan, mereka tolong. Dia tolong. Family akan tolong kita. Tapi kalau business, yang talking about sponsoring, family don't have that. They don't have this. Tidak ada trust tu. Sebab we're talking about business. Talking about business. Tuan kena cari orang lain yang bukan family. People that trust you. Daripada mana trust itu datang? From past experience. Past experience. Ada kita berkawan dengan orang dah setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Sudah banyak interaksi antara tuan-tuan dengan dia. Interaction sudah banyak. Activity sudah banyak dilakukan bersama kan. From that experience, dia sudah ada masuk dalam kepala dia kan. Dia sudah pandang kita satu image. Ada image di dalam kepala otak dia, tuan-tuan. How dia melihat kita. Now, whether that good image or not good image, that will affect dia punya trust. Kalau good image, that means the trust is high. Kalau image itu tak berapa bagus, that means the trust is low. Okay, that's why certain person, tuan-tuan punya kawan-kawan tu, kan? Bila kita ajak dia, some people they immediately say yes. That means dia ada trust, high trust to you. Ada kawan-kawan kita bila kita ajak dia masih tak kata yes, tak kata no. Dia tak kata yes, tak kata no juga, kan? Jadi dia tak respon. Okay, antar banyak kali post pun dia tak respon. Tapi dia tak kata no, tak juga kata yes, kan? Okay. Ada pula kata bagi ikon good tapi dia tak
Dia tak kata nak join pun. Kan? So dia pelbagai lah. Kan? Ada yang negatif. Yes. Kalau image dia dengan kita tak berapa bagus, dia punya respon tak bagus lah tuan-tuan. Kan? Dia akan bagi respon yang not good. Okay? Whether dalam bentuk perkataan ke, dalam bentuk simbol ke, kita tahulah yang mana dia ni is not someone that trust us. For certain reason, we don't know. Kan? Mungkin kita tahu, mungkin kita tak tahu. Okay? So, bila kita nak buat sponsoring, of course, you look for people that has high trust dengan kita lah. Which is, most of the time, not our family. Bukan keluarga kita. Okay? But keluarga, good in terms of love. In terms of kita, kalau kita susah, kita nak minta bantuan, family. Sama juga kalau mereka susah, mereka minta bantuan, kita akan tolong. Kan? Itu memang become our blood relation. Kita tak mau melihat keluarga kita susah. Kan? Tapi kalau bisnes itu, it's not about love dah. Itu about business kan. Business lain cerita. Okay? So you look for people yang ada high trust to you. Now, trust ini kita boleh pupuk. Kalau yang tak paham bahasa Inggeris, trust itu kepercayaan. Tapi belief juga kepercayaan, tapi ini lebih kepada business. Okay? Kepercayaan in terms of business lah. Okay. So kita kena naikkan ni kepercayaan orang kepada kita dalam business. Kita kena naikkan. Lagi ramai tuan-tuan punya tersebarnya tuan-tuan lebih ramai tersebarnya tuan-tuan punya trust ni kepada masyarakat, maka lebih senang tuan-tuan buat sponsoring. Okay? Itu macam tuan-tuan ada pukat dah. Ada pukat. Okay. Salah satu cara tuan-tuan use this word. Magnetic. The word magnetic. Macam magnet lah, magnet. Tahu kan magnet? Besi berani, besi berani. Kalau bahasa Indonesia dipanggil besi apa? Indonesia dia ada nama tu. Okay, bukan besi berani. Saya lupa dah. Ya. Tapi ada nama dia cantik juga. Tonton Google, cuba Google. Magnet dalam bahasa Inggeris apa? Bahasa Indonesia. Google. Lupa, saya lupa. Okay, dia ada lagu pasal tu. So tuan-tuan kena bila tuan-tuan nak buat sponsoring, try to create this magnetic power ni. Okay, macam tuan-tuan black hole. Black hole. Tahu kan black hole? Okay. Black hole dia berfungsi dia tarik. Dia tarik. Dia guna force of pulling. Pulling. Okay, dia pull, dia tarik. Dia bukan push. Dia tidak guna kuasa pushing. Kan? Bukan menolak, bukan kuasa tolak. Dia kuasa tarik. Kalau kuasa push, itu orang tak suka. Orang tak suka. Okay? Orang tidak suka di push. Orang tak suka ditolak. Orang suka ditarik. Ya, ditarik orang suka. Kita kena tahu juga. Okay? Ditarik itu orang suka. Ditolak orang tak suka. So kita kena pelajari how to magnetize. Macam mana kita create a pulling power kepada bisnes kita itu. Kepada Live Good lah. Bisnes Live Good itu kita nak tarik orang ke arah situ. Tetapi kepada kita punya network.
Network kita bukan network orang. Network kita. So kita nak tarik orang masuk ke dalam kita punya network. Tarik, bukan push. Macam mana nak create kuasa tarikan tu? Kan? Dia ada kekuatan dia lah. Tuan-tuan kena pamirkan. Tuan-tuan. Pamirkan. Okay? Bila kita nak tarik ini, kuasa tarikan ni ialah kita kena pamirkan. Pamirkan. Show it. Kan? Kalau wanita dia tunjukkan kecantikan dia kan. Tunjukkan kecantikan dia kan. Nak tarik lelaki nak pandang dia kan. Dia tunjuk kecantikan dia. Because men tertarik dengan kecantikan. That is fitrah. The nature of man dia tarik dengan kecantikan wanita kan. Sebab itu antara dugaan dunia lah yang besar ialah kecantikan wanita. So kalau kita buat bisnes live good, apa tarikan, apa kecantikan, apa keindahan yang orang tertarik, itu yang kita kena fikir. We kena show that. Itu yang kita kena pamirkan tu. Pamirkan keindahan, kecantikan, manfaat yang sebut dia bagi ajar tempat tarikan, manfaat. Sebab itulah tarikan. Okay, itulah tarikan yang kita nak tarik orang pergi ke live good. Tapi network kita lah. Our own network. Kita kena pamirkan tu. Setiap hari kita pamirkan kecantikan, keindahan yang ada dalam live good. Okay, jadi we must know. Kita kena kenal live good ini. Di mana keindahannya itu? Di mana kecantikannya itu? Di mana kuasa tarikannya itu yang ada dalam live good? Yang itu kita kena keluarkan, kena pamerkan. Pamerkan di Facebook, pamerkan di TikTok, pamerkan di mana-mana. Pamerkan itu dengan cara tuan-tuan lah, cara masing-masing lah. Okay, orang wanita yang cantik, mereka tu ada kelebihan lah tuan-tuan. Okay, kita tak boleh kita rasa iri hati sebab dia ada benda tu. Kalau kita tengok di TikTok kan, ramai wanita-wanita yang berjaya tu orang-orang yang ada kelebihan appearance dia, physical appearance dia, muka dia ke, body dia ke apa ke, ada tarikan di situ. Selain benda yang disampaikan tu, dia ada ekstra. Itu dipanggil ekstra, faktor X. Faktor X, dia ada ekstra faktor. Maybe suaranya manja, maybe mukanya cute kan. Semua itu dipergunakan untuk sebagai magnetik, tarikan perhatian, menarik perhatian orang. Jadi gunalah apa yang ada pada diri kita. Tuhan bagi kita pelbagai kelebihan, tidak sama. Okay, si A mungkin cantik, si B mungkin tak cantik, tapi dia suara dia merdu. Kan? Gunalah suara tu kan. Okay. Masing-masing ada kelebihan yang Tuhan bagi. But tarikan itu adalah pelbagai bentuk. Tarikan adalah dalam pelbagai bentuk. Jadi gunakan mana yang kita ada. Okay, mana yang kita ada. Kalau kita tak ada, kita gunakan orang ketiga. Kita guna orang ketiga, orang lain. Tapi orang lain itu berada dalam tim kita. I don't have a handsome face. I don't have a beautiful face.
But, si Amina tu cantik. Amina tu kebetulan dalam tim aku. Tuan-tuan boleh gunakan si Amina tu to pull the crowd. Okay? Tidak salah tuan-tuan. Sebab kita ni berjemaah kan, bertim. Kita dah tua dah, 50-60 dah. Tapi dalam tim aku ada yang 20-an. Ada yang baru 25, 26, kan? So work together with these people. Sebab mereka ni ada tarikan. Mereka ni ada tarikan. Dan sibuk kita tadi, tarikan ke dalam tim. Not to us, to the team. Sibuk tak kata kepada diri kita, tidak. Sibuk kata kepada tim kita. Okay? Sebab bila dia tarik kepada tim kita, bermakna kita dapat commission. Commission kita ni bukan personal sponsor saja, tuan-tuan. Tetapi dalam team bonus. Okay? Dalam team bonus itu yang besar yang sibuk kata matrix. Matrix pula matching. Okay? Kita dah belajar ni panjang lebar pasal matching kan. So this talking about group, team. Matching bonus to team. Jadi pergunakan our members seperti mana mereka gunakan kita, kita gunakan mereka. Okay? We work together. Together everyone achieve more. Apabila kita saling bekerja sama. Sebab di sini tidak ada bos, tidak ada kuli. Dalam bisnes kita ni tuan-tuan tidak ada bos, tidak ada kuli. Everybody is the same level. Kita sama. Saya tidak tinggi daripada kamu, kamu tidak tinggi daripada saya. Kita sama. We are business partner. We are helping each other. Jadi kekuatan engkau, aku tumpang. Engkau pula tumpang kekuatan aku. Saling tumpang menumpang. Kan? Engkau cun. Aku tak cun. Tapi aku bolehlah cakap kan. Engkau bawa lah orang, aku cakap. Macam tu lah tuan-tuan. Engkau bawa orang, aku cakap lah. Aku sampaikan lah. That is together. Work together. Aku ni ketua kampung. Aku ramai orang. Orang kalau aku panggil orang datang. Aku ketua kampung. Itu kekuatan tu. Dia kekuatan dia sebab orang dia ada authority, dia ada kuasa tu kan. Kuasa memanggil orang datang sebab dia ketua kampung. Okay? Dia pengurusi pertubuhan. Kuasa tu. Itu pulling power tu. Sebab dia sudah ada kuasa tu. Kuasa tarikan tu sudah ada tu. Okay? Orang ikut dia sebab dia pengurusi pertubuhan. Okay? So use that trust. Kena ingat perkataan ni. Gunakan trust itu. Di mana tuan-tuan punya trust. Kalau tuan-tuan tak ada trust, cari orang lain yang ada trust. Gunakan dia. Tapi make sure orang tu di dalam tim kita lah. Ataupun upline kita. Kalau bukan dalam tim kita, ialah upline kita, tim kita juga. Upline tu tim lah. Gunakan dia punya trust. Kan? People trust him. People don't trust me. Sebab orang tak kenal saya. Saya tak ke depan. Jadi orang tak kenal saya. Tapi saya ada upline. Saya nak guna dia. Boleh, tak ada masalah. Menggunakan trust orang lain. Use others trust. Biasa kita dengar use others people money kan. Use others people money. Itu betul juga. But dalam sponsoring we use this. Use others people trust. Okay? Kalau kita tak ada trust yang tinggi, kita gunakan trust orang lain. Sama ada kita punya downline atau upline. Both ways. Upline, downline. Guna trust mereka itu.
Sambil tuan-tuan create your own trust. Create. Sambil guna upline downline ni, kita kena create kita punya trust. Trustworthiness itu. Bahasa orang putih dia trustworthiness itu. Dia kena create tuan-tuan, sambil kita guna upline downline tu. Kena create day by day, weekly, monthly. Dia bukan overnight tuan-tuan. Trust ini bukan created overnight, tidak. Dia bertahun-tahun nak buat. Nak create trust yang tinggi tu kan. Okay. So salah satu nak create trust ini ialah knowledge. Dia akan tingkatkan kita punya trust. Trustworthiness tu. Trustworthiness. It is about knowledge. Nak create ni. Bertahun-tahun ni tuan-tuan. Bukan satu hari, 2 hari punya knowledge ni. Tuan-tuan kena belajar. Tingkatkan knowledge ini. Secara automatik, your trustworthiness akan naik. Dia automatik, dia ikut. Okay, bila kita punya knowledge ni, kita punya skill, belajar skill, tambah skill. Pergi kursus, carilah mana-mana skill yang penting. Bila kita ada skill, people automatically will trust us. Kalau tuan-tuan naik kapal terbang, tuan-tuan kalau naik kapal terbang mestilah pilot itu sudah disahkan seorang pilot. Kalau tidak, mana kita mau naik kapal terbang tu, kan? Kalau budak-budak yang pergi pandu kapal terbang tu, mana ada orang nak naik, kan? Sebab tidak ada trust kepada budak-budak, kan? Atau orang yang bukan pilot lah. Mana ada kita percaya tu? Kita tak percaya, kita tak trust kita punya life safety kita tu. Okay, mesti certified pilot yang boleh bawa kapal terbang, barulah kita nak masuk dalam kapal terbang tu, kan? Dia macam tu lah tuan-tuan. Okay, kita percaya, trust orang apabila kita dah tahu yang dia ada knowledge tu, dia ada skill nak pandu kapal terbang tu, kan? Okay, same thing in business. Dalam bisnes macam tu juga tuan-tuan. Kalau kita nak bawa orang masuk live good, ni, seorang itu akan bertanya, dia akan melihat kita lah. Dia akan melihat kita tu. Do this person know about live good or not? Dia ada skill ke? Orang ni ada skill ke untuk bawa live good ni? Dia nak ajak aku masuk live good ni, dia ada skill ke? Itu mesti bermain di kepala orang tu, kan? Mesti berlaku begitu, sebab kita human, kita ni manusia, kan? Manusia memang dia berfikir begitu. Bila somebody ajak dia guna dia guna post WhatsApp ke apa ke, guna video ke apa, whatever cara, kan? Dia mesti back to the first question. Soalan pertama yang dia akan tanya dalam otak dia, who is this guy? Okay, video tu cerita pasal live good, everything. But dia akan balik kepada soalan pertama di kepala dia, who is this guy? This guy kah? This girl kah? This woman kah? Dia balik kepada kita, entah. No matter how good is the video, no matter how good is the copywriting, dia mesti balik kepada soalan ni. Siapa orang ni yang bagi saya video ni? Siapa orang ni yang bagi saya posting ni? Pasal live good ni. Okay, that's why tuan-tuan, kalau tuan-tuan sudah lama dalam dunia marketing, si A cerita pasal bisnes yang sama, si B cerita pasal bisnes apa?
5-6 orang cerita bisnes yang sama kepada orang yang sama. Kepada orang yang sama. Okey. Ini prospek. Si A cerita pasal bisnes kata bisnes ABC kan. Si B pun cerita bisnes ABC. Sama. C pun cerita kepada orang yang sama ni. Prospek yang sama ni. D cerita. Kenapa si orang ni pilih si D? Sedangkan si A cerita dulu. Si B cerita selepas tu. Si C cerita lepas tu. Kemudian si D cerita. Prospek ini pilih si D. Kenapa tu? The same video, orang ni guna video yang sama. Tapi dia pilih yang si D. Sedangkan dia yang paling lewat bagi dia info. But still this person choose this person. Why is that? Sebab trust berbeza. Trust orang ni dengan orang ni tinggi berbanding C, B dan A. That is the reason. Okay? Itu sebabnya. So that's why you need to create your own trust. To do that, kita kena belajar banyak ilmu. Sebab tu kita tak boleh kedekut dengan wang. Wang ringgit ni boleh dicari. Wang ringgit boleh dicari. Gunakan wang ringgit ini untuk dapatkan ilmu, skill, kemahiran lah. Kemahiran yang bersesuaian dengan bisnes yang kita bawa tu. Bisnes yang kita bawa ni seperti network marketing. Bisnes network marketing seperti Live Good lah. Okay, day by day, weekly basis ke monthly basis ke, tuan-tuan mesti tambahkan ilmu, skill, kemahiran ni. Because itu naikkan kita punya trustworthiness. Kalau tidak, tuan-tuan setahun, 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun dah buat bisnes, tapi trustworthiness tidak naik-naik sebab kita punya ini, knowledge ini tidak meningkat. We don't care about that. Tak peduli pasal nak dapatkan ilmu ni kan. Jadi setahun, 2 tahun, 3 tahun dah berlalu tapi still orang tidak berapa tertarik dengan apa yang kita bawa kerana orang tidak tertarik dengan kita. Bukan tertarik pasal handsome tak handsome. Tertarik pasal ilmu. Okay. Ilmu tu tak payah kita handsome, tak payah kita cantik. Ilmu tu ilmu lah tuan-tuan. Ilmu tu kan cahaya kan. Sinar tu, cahaya. Ilmu ialah cahaya, nur. Okay, jadi orang yang berilmu dia ada nur. Dia ada cahaya tu. Dan itu adalah tarikan. Itu adalah tarikan. Itu adalah trust. Nur itu, cahaya tu. Kan siapa nama Nur tu baguslah. Kan? Okay. We need this. Dan ini perlukan istiqomah, menuntut ilmu kan. Menuntut ilmu ni perlukan istiqomah. Dia perlukan kekuatan dalaman untuk kita istiqomah lah. Belajar. Tidak kisah umur. Umur tak kisah dah. Selagi kita masih bernafas, belajarlah. Tuntutlah ilmu. Dan bila kita belajar itu dia seronok kan. Siapa yang belajar kan, Tuhan bagi dia sweetness. Dia ada sweetness. Kemanisan belajar itu ada. Ini tak boleh di describe. Dia kena rasa. Bila kita belajar itu ada nikmat. Ada nikmat ilmu. Tak boleh digambarkan. Dia kena buatlah. Baru rasa nikmat tu. Kan? So itu Tuhan bagi tu, nikmat ilmu, nur.
cahaya yang kita pelajari. Belajarlah tuan-tuan, macam-macam pelajaran ilmu kita boleh pelajari. Satu Sifu dah buat dah di dalam akademi tu kan, tu banyak ilmu kat situ. Tapi tuan-tuan belajar lagi di luar sana, dia ada ilmu TikTok, belajar ilmu TikTok, belajar ilmu Facebook advertisement, Google advertisement, belajar macam mana guna email broadcast. Email broadcast ni sampai sekarang masih digunakan, tuan-tuan. Macam mana kita nak hantar email beribu-ribu email dalam satu hari, ada ilmunya. Okay, macam mana kita nak iklan dalam Google, ada ilmunya. Macam mana nak iklan dalam Facebook, ada ilmunya. Nak iklan dalam TikTok, ada ilmunya. Itu semua ilmu yang terkini, yang kita perlu pelajari supaya orang nampak kita berilmu. Baru ada tarikan. Kalau kita pelajari benda itu kan, nanti keluarga kita boleh nampak, kan, keluarga kita, anak-anak kita, adik-beradik kita, dia nampak perubahan yang kita punya image tu. Boleh jadi keluarga kita from love ditambah lagi trust. Love dah ada, trust sebab dia tengok kemahiran kita dah berubah, kan. New skill kita dah, dia nampak kita ada tu, dia boleh jadi ikut kita. Okay, jadi keluarga tu dia ada trust kat kita, dia ikut lah. Sebab itu di kalangan keluarga kita ada yang trust kita, sebab dia tengok kemahiran yang kita ada, jadi dia follow. Macam tu. Macam Sifu dengan arwah lah, abang Sifu Romawi tu kan, Pak Mawi tu abang Sifu tu, arwah dah baru meninggal dunia. So whatever Sifu bawa dengan dia ikut. Tak banyak cakap, dia berapa nak bayar, dia ikut. Because ada trust dengan Sifu, dia ada trust. Adik-beradik. Sedangkan dia ada produk sendiri, dia ada bisnes dia sendiri, tapi bila Sifu bagi something, dia follow, dia ikut. Because trust sudah tinggi. Dia trust dengan Sifu ni dah tinggi. Adik-beradik, bukan love tu satu hal. Tapi sudah ada trust. Love plus trust itu powerful lah. Bila ada dua-dua, love dan trust, that is powerful. Macam tu. Cumanya itulah tuan-tuan, kena di continuously kita kena improve. Continuously kita kena improve kita punya skill. Sebab skill ini tidak berhenti, dia ada benda-benda baru. Dulu tak ada TikTok, kan? Dulu mana ada TikTok, sekarang dah ada TikTok. Kena belajar TikTok. Dulu tak ada Facebook. Bila ada Facebook, kena belajar Facebook, kan? So as time goes by, dia ada benda-benda baru yang orang guna. Tamadun manusia ni dia ada benda-benda baru, terutama IT. IT memang cepat dia berubahnya. Cepat perubahan IT. Jadi kita kena follow the trend. Follow the trend. Okay. Jadi gunakan semualah. Sambil-sambil kita improve kita punya trustworthiness, tentuan guna trustworthiness orang lain. Sambil-sambil tu gunalah orang lain punya. Okay, upline, downline. Bukan saja upline tu, downline tu penting. Ada downline kita lebih tinggi ilmunya daripada kita. Banyak, kan? Kita bawa dia masuk. Tetapi dia punya ilmu tu, dia punya skill tu lebih besar daripada kita. So guna dia untuk besarkan network kita lah, sebab dia tu dalam network kita. Okay. So bekerja sama dengan dia, tapi bukan kita bekerja sama maksudnya nak besarkan dia punya downline, bukan kita punya sideline tu.
Kita tak boleh bekerjasama dengan downline kita untuk kita punya kaki yang lain, tidak. Bekerjasama dengan dia supaya dia punya kaki itu lebih besar lah. Because setiap gerakan dia dalam network dia adalah bagi komisen untuk kita. Okay. So apa kerjasama? Macam-macam kerjasama. Macam-macam kerjasama kita boleh buat dengan dia. Kalau dia pandai speaking, pandai presentation. Mungkin tuan-tuan boleh ajak dia, okay, ada 2-3 orang tempat aku ni, kan, nak dengar pasal ni. Tuan-tuan tak pandai cerita. Panggil dia cerita, tapi orang tu masuk dalam dia punya kaki. Tuan-tuan dapat untung, dia pun dapat untung. Downline kita. Okay. Boleh bekerjasama macam tu, tuan-tuan. Paling bagus ialah upline lah. Ya, tapi upline ni sibuk juga, dia banyak kerja dia. Sebab dia ada side line dia kan. Tapi kalau downline tu, semua orang dalam downline kita tu adalah kita punya. Okay, semua orang dalam downline kita tu, semua tu kita punya. Sebab dia downline. Okay, downline tu penting sangat. Biasanya kita tak peduli upline, tuan-tuan. Dalam network marketing ni, I don't care about the upline. What we care is about downline tu. Downline itu yang penting. Sebab semua kerja downline itu adalah untuk kita. Untuk dia dan untuk kita. Kalau upline, dia ada dia punya sideline lagi, tuan-tuan. Iaitu tak ada kemungkinan dengan kita tu. Tak ada kena-mengena dengan kita. Dan upline itu adalah kompetitor kita. You must understand that. Upline is your competitor. Why? Because dia ada sideline. Sebab dia ada sideline dia, tuan-tuan. Dia ada grup-grup lain yang bukan you punya grup. Jadi itu kompetitor lah. Okay? We don't teach our upline, we teach our downline. Upline teach downline. But downline dia tidak ajar upline, sebab upline tu dia ada dia punya sideline. Sideline tu kompetitor, pesaing kita tu. You must understand this thing. Sudah tugas seorang upline mengajar downline, memang tugas dia. Tapi bukan tugas seorang downline mengajar upline, tidak. Bukan tugas seorang downline mengajar upline. Kalau downline itu lebih pandai daripada upline, tidak semestinya dia ajar dia punya upline. Okay. Macam itulah. Oh dah, 10:46 dah. Hai, tak sedar Okay, ada soalan-soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Sampai-sampai sebelum baca dalam chat. Assalamualaikum, selamat malam. Wah, ini orang kampung Sifu ni. Saya Sifu, Arnida. Orang Tawau ni. Uh, Tinggal di mana? Di bukan Lombok. Di mana? Balakong. Balakong. Balakong, ya Balakong. Ya, sila. Bukan. Maaf, suara serak sikit. Bukan nak share something, but I want to ask a question because today actually hari ni saya mula message prospek lah melalui FB kan. Tapi saya mau minta pendapat. Contoh, boleh bagi contoh message yang okey kah untuk dikirim kepada prospek lah. Sehari ini ada yang saya send message kan, dia reply balik dengan produk dia balik. Iya. Nanti lah minta ni message ni. Okay, soalan Dia ya betul tu. Dia
sama ada tuan-tuan menggunakan Facebook message. Facebook message maksudnya kita directly to the person punya inbox, ya, messenger tu, ataupun tuan-tuan post dalam profile, ataupun dia ada cara juga tuan-tuan post di profile orang, boleh profile orang, profile kawan Facebook lah, kita boleh post something masuk dia punya profile. Kalau dia tidak block, dia ada setting untuk orang tak boleh buat begitu. Tapi kebanyakan orang dia tidak setting begitu. Dia memang kita boleh post dia punya profile. Ambil kesempatan lah benda tu. Kalau dia tak suka pun dia akan bagi tahu kan. Now, kalau kita hantar ke messenger dia, bermakna orang lain tak tahu. Dia saja yang nak dapat benda tu kan. Kita dengan dia lah. Nah, tuan-tuan, orang-orang yang sudah berada dalam Facebook, mostly mereka itu sudah ada bisnes. Kebanyakan manusia lah yang sudah berFacebook ni dia mesti ada bisnes dia sendiri kan. Jadi kalau kita hantar something bisnes kat dia akan hantar bisnes juga kat kita kan. Okay? Itu memang biasa. That is normal. Because most of people dalam Facebook ada bisnes dia sendiri. Tak kisahlah bisnes apa. Bisnes MLM kah, bukan MLM kah, bisnes dia buat sendiri kah, dia jual produk dia sendiri kah, whatever. Kebanyakan begitulah. Kalau kita hantar something, dia akan respon dia punya bisnes kan. Itu normal. So jangan give up. Okay. Continue saja. Maksudnya ulang antar benda-benda lain, sebab dia konsistensi lah. Sampai satu masa dia kata saya tak minat, masa itu stop lah. Kita stop apabila orang kata saya tak minat. Selagi dia tak kata tak minat, kalau dia respon, dia bagi bisnes dia, tak apa, sebab itu normal. Kita bagi bisnes kita, dia bagi bisnes dia, it's okay. Tapi kita hantar lagi bisnes kita. Don't stop lah. Until dia kata aku tak minat. Okay, stop. Okay, sebab dia kata dia tak minat, maknanya tak perlu lagi kita hantar kita punya bisnes lah. Kan? Contohlah. So jangan tuan-tuan layan bisnes dia. Kalau dia bagi bisnes dia, jangan layan bisnes dia tuan-tuan. Okay? Kalau kita mula layan bisnes dia akan bertambah, nak hantar lagi bisnes dia. Tapi jangan kita cemooh. Jangan kita cemooh. Mana jangan kita perkecilkan bisnes dia. Don't talk about dia punya bisnes lah. Kita cerita bisnes kita saja. Sampai dia kata I'm not interested, kita stop lah. Okay. Itu dipanggil follow up. Kita kena follow up. Jaranglah orang terus ambil kita punya bisnes dengan sekali hantar. Kecuali orang tu very high trust dengan kita. Kalau dia ada high trust dengan kita, sekali satu post kita hantar, dia terus ambil, dia terus accept. Terus dia kata, how much kali? Kan, how much Sifu? Perlu saya bayar? Tapi that person dengan kita tu very high trust. Tapi kalau orang macam kawan-kawan biasa, apalagi kalau kawan-kawan Facebook ini dia tak kenal kita biasanya. Kita pun tak berapa kenal dia pun tak berapa kenal kita. Kita cuma accept. Sama ada dia yang nak jadi kawan kita atau kita nak jadi kawan kita, dia accept ataupun kita accept. Tapi tak berapa kenal kan. Dan kebanyakan begitu, dia dah ada bisnes. Jadi kita follow up saja. Antar besok, antar lagi, lusa antar lagi kan. Antar. Tapi berlainan posting lah. Jangan posting yang sama, nanti dia boring. Jangan posting yang sama, posting yang berlainan. But still about live good lah. Okay, still about live good. That's why I said antara yang bagus tuan-tuan sharing ialah rakaman Zoom meeting itu. Topik lain-lain tapi dalam diolah kan, nampak macam lain-lain tapi sebenarnya
kebanyakan kita punya Zoom meeting itu dia punya konten 50% sama, 50%, sometimes 60%, sometimes 70%, dia sama. Tapi dia sibuk olah saja dia punya tajuk-tajuk yang lain-lain. Okay, so salah satu yang kita nak share ialah rakaman Zoom meeting. Sebab rakaman Zoom meeting ada kekuatan dia. Sebab ni kan ada nama-nama ni, ada muka-muka kat sini. Kan? So dia rasa, ini ramai orang ni kan. Bukan saya satu orang ni. Kalau saya join pun bukan saya satu orang. Dia ada ramai yang dah join ni. Itu perasaan yang kita nak sampaikan kepada dia lah. And then video is good. Video form is good. Sebab orang nampak. Orang dengar, orang nampak. Kan? Dia bukan audio. Kalau audio dengar saja tak nampak. Tapi kalau kita video, dia semua. Kita nampak dan kita dengar. So dan dia ada, kalau macam bercakap, macam sekarang bercakap ni kan. So dia ada mimik muka apa semua tu. So itu body language ada kat situ juga. Body language pun ada. So that is the power of video. Okay. So video is good. Tapi kalau tuan-tuan nak hantar teks, nak hantar audio, nak hantar gambar, silakan. So, ada juga peranan dia, tapi not as powerful as a video. Video is powerful. Okay. So video pendek ada peranan dia, video setengah panjang tu ada peranan dia, video panjang pun ada peranan dia. Tiga tu ada peranan dia. Short video clip, yes, ada peranan dia. Sebab itu orang guna TikTok. Kekuatan TikTok dia mempergunakan video-video pendek, kan? Tapi tidak bolehlah kita hantar video-video pendek saja, tuan. Video pendek tidak menceritakan the whole picture. Video pendek hanya nak tarik perhatian, Tapi bila orang dah serius, okey aku nak belajar ni. Tak boleh bagi video pendek, dia mesti bagi video panjang lah. Sebab dia nak belajar dah. Dia dah tertarik dah, tinggal nak tahu je. Kan? I want to learn everything. So bila want to learn everything, you must bagi dia video yang panjang. Sebab situ maklumat semua ada kat situ. Sebab itulah video-video dalam akademi semua panjang-panjang. Sebab dia tempat belajar. Akademi tempat belajar. Jadi kita bagi video yang panjang-panjang lah. Kan? Tapi kalau tuan-tuan nak tarik perhatian, gunalah TikTok. Buatlah TikTok. TikTok senang. Tuan-tuan ambil video lah. Guna video, guna mobile phone. Okay, TikTok tuan-tuan kena pendek. Tapi mesti something yang menarik. Kan? Dia mesti ada gaya-gaya ke apa ke, kata-kata kita yang menarik. Sebab dia pendek saja, tuan-tuan. Dia tak payah nak mukadimah ke apa, tak payah, tuan-tuan. Dia direct to the point. Okay? Itu TikTok. Sipu tak berapa guna TikTok. Sipu lebih kepada YouTube, video-video panjang. Tapi siapa yang minat TikTok, gunakanlah. Sebab dia ada power di situ. Ada kekuatan di situ. Dan bilangan orang guna TikTok ni ramai, berjuta-juta orang. Salah satu media yang popular ialah TikTok. So gunakanlah tu. Jadi kita ada video pendek macam TikTok. Jadi tuan-tuan kena sediakan juga video panjang. Tapi Sifu dah buatkan. Sifu dah buatkan yang video-video panjang tu. Gunakan yang tu. Share yang tu. Kan? Right? Siapa yang suka berTikTok, gunakanlah tu. Sifu pun suka tengok. Sifu suka tengok orang berTiktok. Sifu tak suka berTiktok. Berjam-jam sekarang kita tengok TikTok tu satu. Berjam-jam, dah 1 jam, 2 jam dah. Tak sedar kita tengok TikTok punya tu kan. Video-video tu kan. Okay, so follow up saja. Jadi nasihat Sifu kepada ni rakan kita tadi, follow up. Okay, follow up. Jadi kalau orang kita bagi dia something, dia respon dia punya bisnes, follow up lagi sampai dia kata saya tak minat lah. Tak minat, stop. Okay, sebab kita ni satu hari kita boleh hantar ramai orang kan, hantar ramai orang. Now untuk Nida ni, sebab Nida ni adalah Sifu punya admin. Okay, Nida ni Sifu punya admin dalam BMBB. BMBB itu belajar mengajar bahasa Bugis. Okay. Di situ ada 63,000 members dalam Facebook group.
Sifu ada Facebook group. Sifu adalah pencipta dia. BNBB itu Sifu cipta. Yes. Sifu yang owner dia, pemilik dia. Salah seorang admin di situ ialah Nida. Kan? So itu satu lubuk tu. Kalau Nida gunakan grup itu saja kan untuk kempen Live Good, tak payah cari tempat lain dah. Hari-hari Oh, okey, baik. Saya ya hari-hari kempen, tapi kempen itu secara personal. Okay. Admin pun dia tak boleh iklan kecuali Sifu sebab Sifu owner. Jadi kalau Sifu boleh kata iklan BNBB, Sifu boleh post something there. Sebab itu Sifu ada kuasa tu sebab Sifu pemilik kepada BNBB. Tapi kalau admin tidak boleh. Admin tidak boleh beriklan. Tapi admin boleh secara personal hantar mesej kepada orang-orang dalam BNBB. Terutama yang admin juga, kan? Sifu tak kempen lagi dengan admin. Ya, jadi terserah pada Nida lah. Kontak admin yang ada di situ. Kita ada ramai admin di situ. Dan ramai juga daripada Indonesia tu. Indonesia is a fresh market kan. So personally kontak admin itu, beritahu Sifu Ghani kita punya pemilik BNBB ini dia sekarang buat Live Good. Saya pun baru join. Jom kita join. Macam itulah, pandai-pandai lah buat ayat. Ajak kawan-kawan admin itu, okay? Untuk join Live Good. Sifu benarkan macam tu, benarkanlah. Tapi jangan post di dalam grup. Sifu tak benarkan. Okay? Sebab nanti bila dibenarkan nanti banyak sangat orang akan post bisnes. Sebab ramai orang ada bisnes kan. Kalau kita dah benarkan bermakna ramai yang akan post, bercampur aduk nanti. Okay, itu salah satu tempat kalau Nida nak berkempen ialah guna BNBB tapi buat secara personal. Dalam senarai nama tu kan ada beribu-ribu orang, hari-hari post lah personal. Tapi dahulukan dulu yang admin. Admin dengan admin kan senang. Saya admin, Nida pun admin, dia pun admin. Jadi dia ada beberapa potensi sana tu, admin sana tu ada yang Sifu nampak mempunyai kekuatan tu kalau buat bisnes ni. Yes, ada yang pandai bahasa Inggeris. Ramai yang pandai bahasa Inggeris tu. Okay? Dalam admin tu ada ramai yang pandai bahasa Inggeris. Jadi kalau bawa mereka masuk, so these people dia boleh go for international, global market lah sebab dia faham bahasa Inggeris kan. Tapi tak faham bahasa Inggeris pun tak apa sebab Indonesia is a big market. 300 juta manusia ada di Indonesia kan. Most of our admin ialah Indonesian. Orang-orang Indonesia tu. Kan mereka kan pakar bahasa Bugis kan, Sulawesi. Okay. Tapi dia seluruh Indonesia ada tu. Orang di Medan ada di situ, orang seluruh Indonesia ada dalam BNBB. Itu dah berpuluh, tak tahu berapa belas tahun sudah Sifu buat tu. Lama tu. BNBB is very long. Lama. Grup yang lama tu. Okay, itu kepada Nida lah sebab dia admin di situ kan. Ada kelebihan lah. Rakan-rakan kita juga di sini ada beberapa orang yang memang member di dalam BNBB itu. Sebab BNBB tidak khas kepada orang Bugis. Dia siapa-siapa bangsa pun boleh masuk BNBB dan belajar bahasa Bugis tu. Semua orang welcome to join. Okey, ada soalan lain? So ini satu teknik tuan-tuan Apa yang Sifu cakap ni teknik. Kalau tuan-tuan pandai bahasa Minang, contoh. Saya bahasa Bugis tak pandai, saya orang Minang, contoh. Tuan-tuan buat satu grup. Satu grup macam mana Sifu buat tu? Grup belajar bahasa Minang kan. Jadi orang akan masuk di situ. Bila tuan-tuan sebagai owner, tuan-tuan boleh beriklan. Itu kelebihan bila kita owner, kita boleh beriklan sebab itu kita punya kan. Jadi tuan-tuan boleh beriklan. Jadi 1,000, 2,000, 3,000 macam Sifu buat tadi tu, sudah 63,000 orang di situ. Bukan Sifu yang bawa semua tu. Masing-masing bawa lah. Sebab dia ada kawan dia kata okey jom kita join grup contoh bahasa Minang kan. Kita belajar bahasa Minang, ada ni grup ni, link dia ni, masuk.
Jadi satu hari boleh jadi 100, 200, 300 orang masuk dalam grup tu. Itu semua prospek. Prospek untuk business live good lah. Kan? Sebab kita owner. Hanya owner has the right to campaign. Itu kelebihan bila kita buat grup sendiri. Kita pengasasnya. Itu kelebihan dia. Macam tu lah tuan-tuan. That is how to memukat. Itu cara memukat kan. Dia punya pancing ialah, dia punya pukat tu ialah bahasa. Belajar bahasa. Tidak ada kaitan dengan live good, tapi kita boleh pergunakan untuk campaign live good itu. Itu satu teknik. Satu teknik cara campaign, cara prospektif. Sama lah siapa yang pandai bahasa dusun atau bahasa kadazan, kan? Bahasa Iban, bahasa Murut. Bahasa is a good thing sebab ramai orang suka belajar bahasa kan. Tuan-tuan pandai bahasa Korea, buatlah bahasa Korea. Yang paling orang minat bahasa Mandarin. Sebab Mandarin ini bahasa yang global kan. Antara bahasa global ialah bahasa Mandarin. Okay, terutama di Malaysia ni kita perlukan bahasa Mandarin. Kalau tuan-tuan pandai berbahasa Mandarin, buat satu grup Facebook belajar bahasa Mandarin. Tentu ramai peminat dia. Salah seorang Sifu lah. Sifu minat juga nak belajar tu kan. Macam tu. Okay. Seperti itulah. Ya, satu poin penting tuan-tuan. Sempena lagu ni kan. Lagu ni ada makna ni tuan-tuan dalam prospecting kita. Okay. This is very important point. Sangat penting ni tuan-tuan belajar ni. Bila kita nak sampaikan sesuatu, satu bisnes, jangan gunakan cara pembaca berita. Pembaca berita tu. Pembaca berita dia tak ada expression tu. Dia baca je. Kan? Tak boleh. Dalam bisnes you cannot do that. Kita kena tell stories. Macam penyanyi ni. Bukan menyanyi lah, bercakap lah, tapi you need to tell a story. Okay? Bila kita nak sampaikan sesuatu kepada siapa pun, jangan cerita fakta saja. Fakta is okay, tapi fakta itu tidak, tarikan dia tidak kuat. Fakta is okay, bukan tak cerita fakta, cerita juga fakta. Tapi mesti dimasukkan dalam situ penceritaan. Fakta itu boleh digubah menjadi sebuah cerita. Kalau fakta, bercakap dengan fakta, itu pembaca berita namanya. Kan pembaca berita itu cerita fakta kan. Tapi kalau kita sampaikan satu fakta atau beberapa fakta, tapi dalam bentuk penceritaan, that is powerful. Itu yang orang akan ikut kita. Itu yang orang akan ikut kita tu. Apabila kita bercerita tu. Orang suka cerita. Naluri manusia suka kepada cerita. Jadi kita olah penyampaian kita tu dalam bentuk cerita. Dalam bentuk cerita. Senang saja tuan-tuan ambil dia punya point-point tu, jadikan dia sebuah cerita. Contoh macam cerita si Tim Miller kan. Tim Miller, cerita dia ialah dia ni seorang gelandangan, seorang homeless. Orang yang tak ada rumah. Dia hidup di luar lah, tak ada rumah. Kan kalau Amerika ni dia kan ada 4 musim, dia ada musim panas, musim sejuk, musim autumn kan. Okay. Bayangkan orang yang tak ada rumah tuan-tuan, dia bersejuk berpanas tu kan. Kalau tuan-tuan cerita begitu, ayat-ayat tu kan dia ada feeling kan. Orang akan boleh picture, somebody tak ada rumah di Amerika pula tu kan. They can feel it. Si Tim Miller tu homeless. Masa dia dapat live good ni, dia homeless, tak ada rumah. Masa itulah dia buat bisnes ni dalam keadaan susah macam tu. Sampai sekarang income dia sudah
9 bulan ni, 9 bulan. Dia punya income setiap bulan tidak lari 400,000 ringgit. 400,000 ringgit income dia sekarang. Tapi dalam masa sebulan tu dia dah okey dah. Sebulan 2 bulan tu dah okey dah. Okay. Sebab dia buat betul-betul, dia buat sungguh-sungguh. So, kita sampaikan live good, tapi kita ambil cerita seorang macam tu. That is powerful. Cara kita nak sampaikan live good kan, kita ambil cerita Siti Miller ni. Itu cara dia. Okay, cara dia. So, ambillah cerita-cerita. Tuan-tuan boleh reka cerita, boleh buat cerita. Dalam bentuk penceritaan. Sebab dalam bentuk cerita ni ada perasaan. Perkataan yang kita guna tu, dia mengandungi perasaan, tuan-tuan. Perasaan itu is the heart. Kayak dia jentik kita punya hati tu. Hati tu terjentik. Itu cara dia, tuan-tuan. Sipu lupa. Sipu tengok video ni baru sipu ingat pasal cerita you need to tell stories. Okay? Memang sipu nak sampaikan dalam tadi tu, tapi terlupa. Nasib baik tengok ni.